Siapakah saya? Saya merawat pesakit. Saya juga menyelamatkan nyawa pesakit. Siapakah saya? Saya ialah seorang doktor. Saya sangat tegas. Saya juga menangkap orang yang melanggar undang-undang. Siapakah saya? Saya ialah seorang polis. Tugas saya tidak semua orang boleh melakukannya. Saya boleh membawa kapal terbang. Siapakah saya? Saya ialah seorang juruterbang. Saya berkhidmat untuk negara. Saya juga akan melawan musuh-musuh negara. Siapakah saya? Saya ialah seorang tentera. Saya boleh membina rumah, bangunan dan macam-macam lagi. Siapakah saya? Saya ialah seorang jurutera.